Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, pagi uh, tadi saya dah discuss dua soalan pertama dengan the first group, iaitu soalan satu dengan soalan kedua. Now saya nak discuss untuk soalan ketiga dan soalan keempat. So soalan ketiga dan keempat tu adalah soalan ini. Eh. Okay. Okey, uh, soalan ketiga ini saya tak pasti ini semester berapa tahun berapa. Okay. Eh, cuma ada sedikit amendment yang kena buat eh, sebab section size 254 kali 254 kali 71 tu sudah tidak wujud lagi sebab itu menggunakan kod lama BS5950 dan sekarang kita pakai Euro 3 so section yang adalah 254 kali 254 kali 73 nanti minta you betulkan eh. So there is a beam 356 kali 171 kali 67 UKB S275 and the column 254 times 254 times 70 UKC, also S275, are connected by using a flexible end plate. So, kalau tengok dekat sini, gambar ni eh. Gambar ni, kalau tengok. Allah, sekejap eh. Kenapa pula dia jadi ni? Okay. yang ini yang dimasukkan sebagai end plate eh yang saya lorikkan ni inilah end plate eh atau yang ni eh hang ini end plate yang saya lorikkan Okay, ini you punya uh, UKB dan ini you punya UKC so ini tak jadi tujuan satu eh dan jadi tujuan ketiga Okay, dan end plate ni kalau you tengok eh kalau you tengok dalam a uh, dia dah bagi size eh. 360 kali 150 kali tebal dia 10. So maksudnya tebal plate ni, ni tebal ni. Ini adalah 10. Ya. Okay. Yeah. Okay. Kalau anda tengok betul-betul dalam section properties untuk size column ini, okay. lebar beam ni, dia punya nilai B ni adalah 250. Eh. So maksudnya sebab kita ada dua kemungkinan ni eh. sama ada lebar plate ni boleh jadi 360 atau 150. Jadi kalau you perasan betul-betul ni, -betul, plate tu akan dilekatkan pada kolom. So kalau lebar kolom ni 250 tak mungkin plate dia 360 lebar. Maksudnya lebar plate dalam arah ini adalah 150. Eh, maksudnya jarak dari sini ke sini adalah 150. Tetapi yang kedalaman yang ini adalah 360. So faham tak maksud saya tu? Tak faham, faham. So, sekali lagi boleh. Macam mana? Sekali daripada? lagi saya so, tak faham. Saya kena lukis tempat lain eh. Sekejap. Kalau awak tengok tadi, you ada hey. you. Ya Allah. Eh, nak kena pilih pen ni juga. Okey. Dia ada beam. And then beam ni akan dilekatkan kepada end plate. Dari gambar end plate tadi Ish kenapa ni Saya pelik tu dia eh? ya Okay Dan ada end plate dekat sini Sekejap saya kena buat yang baru ni. Ataupun saya ambil gambar ni. senang. Okey. Masalah sekarang ni, dia beritahu size split ni 360 kali 150. Jadi saya nak tanya kat you, yang mana 360, yang mana 150? Adakah ini 350? 360 dan ini 150 atau adakah ini 150 dan ini 360? So macam ni nak tahu dimension yang betul. Sebab dia dah bagi tahu ni tau. 360 x 150 tapi dia tak label kan. Tebal plate tak apalah, tebal plate kita tak kisah. Masalahnya yang mana jadi 360, yang mana jadi 150 You faham tak pasal saya cakap ni? Isu dia uh -huh. Faham kan? Okay Jadi macam mana kita nak check So saya discuss balik Sebab kalau tengok betul gambar ni Pelik ni Pelik ni, ini ni pelik ni Ni pelik ni Ay, Letihnya benda ni Plate ni yang saya loretkan ni akan lekat kepada pembukaan planche Kolam, faham tak? Betul tak? Faham Okay, jadi maksudnya Kolam tu maybe lebar ni macam ni, betul tak? Kan? Yeah. Betul Okey. dan kolam ni dia bagi tahu tadi 254 x 254 Dan darab 71 eh, 273 So benda ni macam ni lah eh. Macam uh, ni. Uh, ini flange uh, column tu. And then dia ada ni. Uh, Aku ni ada plate kat sini. Faham tak? Faham tak? Faham. Ni, uh, jadi saya nak tahu lebar flange ni berapa. So kalau rujuk dalam ni. Lebar B tu adalah 250. Maksudnya ni 250. You boleh rujuk lah dalam you punya sectional properties. So. Kalaulah kata 360 tu yang ini, logik ke? Logik ke tak, ini 360? Tak logik. Jadi kemungkinan besar inilah 150 dan inilah 360. Faham tak? Faham, Ah ha, Itu sebab saya nak verify dimension ni macam mana ni. 360, 150 macam mana? Sebab dia tak label. Jadi mau tak mau kita kena check. So faham ni? Eh? Maksudnya dan soalan exam ni kadang-kadang dia tricky sikit eh. You kena faham. You kena faham macam mana benda tu dibina di tapak. Baru you nak buat kiraan tu mudah. Faham eh? Boleh eh? Boleh sir. Boleh. Okay. Ha, flexible and plate ni ni eh. Saya lagi sekali saya tekankan. Yang ini Yang saya lorik kan ni. Ha, ini adalah flexible and plate. Yang lorik ni. Ah ha, ini semua adalah flexible and plate. Supaya you faham apa benda ni. Itulah dia, flexible end plate dengan saiz 360 kali 150 dan tebal plate ni, ni tebal dia 10. Ni datang dari sini. Okay. Does creating a simple connection okay, Dr. Meter? The support reaction of the beam is 150. Maksudnya, beam kita ini kalau saya padam gambar ni saya discard beam ni akan bawa satu reaction dekat sini sebanyak mana tadi 150 nampak paham tak maksudnya okey the support reaction of the beam adalah 150 dan untuk nak mengelak kepala, supaya fin plate ni tak menggelongso dia akan provide 8 batang bolts dengan diameter 22. Maksudnya ada 8 batang bolts ini. Ada 4 sebelah kiri, ada 4 sebelah kanan. Kenapa saya buat 44? Sebab bolts mesti dalam apa symmetric arrangement. You tak boleh buat 5, 3 kan? Tak boleh eh. 3, 6 tak boleh eh. Kena buat symmetric 44 sebab dia nak 8 biji. Faham tak tu? Faham tak maksud maksudnya tu? Faham sah. Ah. Dan diameter lubang box ni 22. Selalu so, kita pakai 20 kan. Kali ni dia pakai lebih besar lagi. Eh? Diameter box. Grade box tu lah grade 4.6. Okay dia gunakan untuk connect beam tu kolam. Okay fine. The end peg size adalah 360150 kali 10. Yang saya terangkan tadi kenapa nak saya tahu. Yang ini sebenarnya adalah 150 tadi. Yang ini 360. Okay. Dia nak kita propose a layout of the booth. Bila siho propose layout of the booth, dia bukan sengaja sahaja nak tu kita tak beritahu berapa bilangan. Dia nak kita specify berapa jarak ni, berapa jarak ni, berapa jarak ni dan berapa jarak ni. Dan bila kita nak propose, kita kena lihat table 3.3. So kita buat yang pertama ini iaitu nak propose layout of the boats. Dan ingat ya, eh, boats mesti disusun dalam susunan simetri. So you dah nampak ada empat kiri dan empat kanan. Tetapi macam mana dia punya position tu kita kena tengok table 3.3. So sekarang saya akan jawab soalan satu tu, empat markah. Okay. So from table 3.3. Uh, kita kena tahu dulu denote denote adalah saiz lubang eh? dan boat tadi kita tahu diameter dia 22 normal clearance untuk boat daripada 16mm sampai 24 adalah 2 so ia akan dapat lubang punya saiz adalah 24 and then from table 3.3 n distance mesti terletak antara minimum ni adalah minimum distance dan ini adalah maximum distance dan ini saya assume ada you ada ada weather eh. Maksudnya dia connection ni terdedah pada weather. Eh. So kalau masukkan nilai Denote kat situ dan satu lagi saya lupa. T e ni. Okey, sekarang ni T ni kritikal nak ditentukan. Cuba tengok gambar balik, gambar asal. Mana gambar ni? Ya Allah, kenapa lah dia begini? Yeah. Okay Okey. Kalau you perasan gambar ni, Tebal plate ni tadi adalah 10 eh. Tebal plate ni 10. Dan saya kena tahu tebal flange kolam ni berapa. Kan tadi saya beritahu you punya kolam tu macam ni. And then ada plates kat depan tu. Yang mana tebal plate ni si 10. Tetapi tebal flange kolam ni kena tahu berapa. So kalau kita tengok dalam uh, table ini 73 eh tebal flange itu adalah 14.2 dan T yang kita nak pakai adalah nilai yang terkecil antara 10 dan 14.2. Jadi T yang saya nak gantikan dalam jawapan saya adalah 10 bukannya 14.2. Eh so ini kena ambil the minimum between you punya tebal plates dengan tebal flange column. Which is the minimum between 10 dan 14.2. Macam mana saya tahu 14.2? Rujuk dalam section properties 254 kali 254 kali apa tadi? 73. So maksudnya end distance tu kena terletak antara 28.8 mm tapi tak boleh lebih daripada 54. Jadi ya, faham tak sekarang ni setakat ni? Faham dah. Okay, the same thing goes to the h distance. Dia biasanya kalau n distance macam ni, in h distance pun akan dapat benda yang sama juga. Eh. Okay. So E 2 terletak antara 28.8 tapi tak boleh lebih dari 54 dan ada lagi distance lain iaitu P1 terletak antara 2.2 di dan minimum 40. Ingat T ni adalah the minimum Between tebal plate dengan tebal flange column eh. Iaitu 10 tadi. So P1 tu kena kena lebih dari 52.8 tapi tak boleh lebih dari 140. Spacing P2 pun uh, begitu formula dia. Daripada table 3.3 eh. Uh, dia kena lebih daripada 57.8 tapi tak boleh lebih daripada 140. So sekarang ni kita dah tahu macam mana susun P1, P1, P1 and P2 eh. Okay, now kita kena propose. Mau tak mau kita kena propose. So, bila kita propose ni maksudnya dalam perperiasan akhir, jawapan kawan you dengan jawapan you tak sama. Sebab kita propose based on our kemahuan punya nilai. Eh? So, saya kena propose. So, saya assume. Nampak tu? Saya assume. Nilai E1 saya 40. Kenapa saya pilih 40? Sebab 40 kalau tengok daripada awal tadi. 40 terletak antara 28 tapi kurang 24. Jadi saya pilihlah satu nilai 40. Kalau you nak pakai nilai 35 pun boleh. You nak pakai nilai uh, 45 pun boleh. It's up to you. Tetapi mesti terletak dalam range inilah. Jadi saya berhajat nak pilih 40. Ini saya punya nilai awal. Eh? Jadi kawan you takkan sama dengan jawapan you. Eh? So bila nilai E1 itu 40 dan kalau you perasan E1 ni apa di apa? Kalau tengok gambar ni. Sekejap eh. Saya ambil gambar ni lah. Kita nak susun bot saya dalam 4 biji sebelah kiri. Dan 4 biji sebelah kanan eh. Dan kita tahu kita punya uh, end reaction bertindak ke bawah eh. E1 tu adalah distance daripada sini ke sini. Ini E1. Dan yang ini distance P1 eh. Ini pun distance P1. Dan yang ini jadi E1. So sekarang ni berapa jarak ini berapa jarak itu tadi 150 ke 360 360 360 bayangkan kalau you tak buat semakan seperti yang saya buat awal tadi confirm you akan letak ni 150 betul tak betul dan jawapan you akan salah betul. habis jawapan you habis salah salah So that's why saya berusaha tadi menentukan mana yang 150, mana 360. Jadi kat sini you nampak ada 2E1 campur 2P2 jarak dia sama dengan 360. Di mana E1 tadi saya ada S40. Boleh tak saya kira P2, P1 sekarang? Boleh kan? Atau tak boleh? Hello guys. Ada ke tak ada ni? Senyap semua? Boleh sir. So you faham tak apa yang saya cakap ni? Faham tak apa yang saya cakap ni? Faham sir, faham. 2E1. Ya Allah, letihnya lah. Sekejap, sekejap, sekejap. 2 E1 campur 2 P2 akan dapat 360. Saya dah assume ini 40. Jadi P2 tu saya boleh kira lah. So kalau you tengok macam mana saya kira. Okay. So P1 saya dapat 93.3. So saya rasa... Ukuran ni agak pelik. Saya tukar dia kepada 5mm yang terdekat iaitu 95 lah. Jadi bila saya dah assume P1 tu jadi 95. Sudah so tentu nilai E1 saya bukan lagi 40 tau. Jadi saya kena kira balik semula. Bila P1 sama 95. E1 saya adalah 37.5. Dan saya semak balik-balik. Betul tak 37.5 terletak antara julat? Okey. Dan chat juga P1 you terletak tak pada julat yang ni? Okay. Jadi maksudnya E1 dengan P1 saya okay. Faham tak ni? Tak okay. faham. Do the same thing also untuk E2 dan P2. Saya kena assume juga nilai P2. Saya assume 95. Macam mana saya tahu 95 tersesuai? Uh, saya tengok dalam range ni lah. Tengok balik yang range tadi. Mana tadi? Ha, ni p saya. Saya nak assume tadi berapa? 95. So adakah 95 lebih besar dari ni? Betul. Kurang 1 kalau betul. So saya boleh assume 95. So kalau you nak assume 80 pun boleh. You nak assume 60 pun boleh. As long as dalam julat. Okay. Dalam julat. So you tahu tadi. Ini plate tadi kan. You ada 4 biji kat sini. You ada 4 biji dekat sini. Yang mana jarak dari sini ke sini ialah E2. Dan yang ini ialah P2. Dan yang ini ialah E2. Jarak ini ialah 150 bukan 300 tengah. Jadi E2 campur P2 campur E2. Awak akan dapat 2 E2. Dan E2 tu akan dapat 27.5. Tapi saya rasa tak nice nilai ni saya nak gunakan 35. Boleh tak ada masalah. Dan saya tengok balik nilai P2 tu berapa. Kalau itu saya 35. P2 saya adalah 80. Check. Betul tak? Okey. Okey. Jadi maksudnya saya punya nilai E2, P1, E2, P2. Okey. Dan saya boleh letak sekarang the proposal of the books position. Ini jawapan untuk soalan 1-4 markah. Eh? Boleh lah, eh? ni? Ni punya E1. Ini U punya P1. Ini U punya E2. Ini U punya P2. Yang mana lebar di sini adalah 100 tengah. Kedalaman ialah 360. Dan tebal plate ni kalau saya lukis 3D tak payah lukislah. Saya cuma lukis untuk U. Tebal dia 10. Okey. Untuk dapat empat markah, boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okey, cuba tengok soalan yang kedua, apa yang dia nak. Okey, soalan kedua. Evaluate The maximum strength of the connection in terms of shear and bearing So kita kena kira both shear and both bearing Resistance So kita kena buat dua kiraan untuk dapat enam markah So berdasarkan gambar yang kita dah ada tadi Gambar both position yang terakhir tu Kita dikendaki untuk kira both shearing and both bearing resistance Okay. So saya mulakan dengan boots Shearing Ataupun shear resistance of boots Dan di sini saya kena buat assumption The shear plane tu nak cut dekat mana So ini adalah assumption yang paling memudahkan you Sebab apa? Sebab bila you buat pada untriled section Alpha V you automatically akan jadi 0.6 Dan area you akan dapat pi over 4 D squared eh, Kalau ini assumption you cut through untraded section. Okay. Untuk satu bolts dan shear plane satu, satu, formula dia adalah yang ini. Yang ini daripada table 3.4 punya formula. Eh. You boleh rujuk dari table 3.4. Dan you nampak tadi, alpha V tadi dah jadi 0.6 dan A ini akan gunakan formula pi over 4 D squared. FUB, you kena tengok table untuk bolts uh, boots grid berapa tadi? 4.6 kan? Saya, kalau tak silap saya, And then gamma M2 memang 1.5. Saya sengaja kali seribu untuk tukar pada kilo Newton. Eh. So untuk satu bolts dan satu shear plane, kita kena ada 72.97. Ada berapa biji bolts yang kita ada? Cuba tengok gambar. Ada berapa biji bolts? Ada berapa? Lapan. Lapan single shear plane ke double shear plane? Single shear ke double shear ni? Single. Kenapa Good. tidak double? Okay, sebab kat sini tengok tempat ni, tempat ni yang saya cakap ni, dia cuma ada satu saja. Eh? So single shear lah. So kalau nak tahu dia punya shear resistance, nilai yang you dapat tadi kena darat dengan 8, darat dengan satu single shear, So dia akan dapat nilai yang lebih besar lah. Dan, okay, saya akan pergi pada jawapannya. Oh sorry. So untuk 8 biji boots dan single share. So saya dapatkan 8 boots darat dengan 1 share. Darat dengan 72.97. So maksudnya dia punya share dia adalah 583.8. Which is more than 300. Maksudnya dia adalah okey lah. Okey, ini yang pertama eh. Lepas ni kita kena buat untuk bearing. Okey tak yang ni? Okey, sir. Okey, bearing pula eh. Bearing resistance formula masih lagi daripada table 3.4 di mana you kena kira nilai K1 and alpha B dan ingat T kat sini adalah the minimum between 10 dengan 14.2 eh, which is 10 eh. So untuk dapat nilai bearing ni amat memerlukan position of boats. Nampak ni? Maksudnya you kena rujuk gambar boats yang you propose tadi. Nilai E1 dia berapa? Nilai P2 dia berapa? Nilai P1 berapa? You kena ada masuk dalam ni lah. And then you kena dapatkan nilai paling kecil. You kena dapat 2.38. And then untuk alpha B, you kena cari nilai minimum antara alpha D, FUB over FU1 tetapi FRD ni pula kena cari nilai minimum antara tiga perkara ini, Di mana you kena masukkan nilai E1, P1. Uh, box positioning yang you propose tadi. Dan you akan dapati dia adalah 0.52. Dan gantikan you akan dapat yang ni lah. Dan ingat kita ada 8 biji box dengan single shear. Nilai ni kena darat dengan 8, darat dengan 1. So maksudnya kita punya bearing resistance 817. Which is more than 300 meaning that okay. Eh, 300 adalah dia punya shear resistance kan? 300 kan? 300 kan? Saya pun tak ingat. 100 setengah ke 300? Cuba tengok balik. 100 setengah. Ha, 100 setengah eh? 100 setengah lah. Silap saya lah. Bukan 300 eh. 100 setengah. Sebab mungkin saya teringat contoh yang awal tadi kot Daripada kelas pertama tadi Seratus Tengah ni eh. Mana? Ah, ya, yeah, seratus tengah Bukan tiga ratus ni Tapi kedua-duanya okey lah Sebab lebih daripada seratus setengah. Okey, boleh tak? Faham soalan ini? Boleh, sir Yang kritikal kat sini adalah You kena tentukan panjang plate tu Yang mana tiga ratus enam puluh Yang mana seratus tengah kebanyakan pelajar dia tengok gambar tu macam panjang aja kalau tu dia anggap itu 300 setengah eh 360 sebenarnya tak betul kena check dengan dimension uh, daripada section properties eh uh, yang itu memang biasa pelajar akan tersilap dekat situ okey so ini dah selesai kita tengok soalan seterusnya soalan nombor 4 Sekejap ya, saya habiskan ni. Saya nak tekan ni bagi kita habis. So ini seratus setengah eh. Bukan tiga ratus enam puluh. Silap saya. Okey soalan ni. Soalan ni sebenarnya soalan yang pendek eh. Tak panjang pun sebenarnya. Tiga Q6A shows the plan view of the two plates. So kita ada dua plate lah. Ini plate yang pertama. Dan ini plate yang kedua yang kita nak sambungkan kita sambungkan menggunakan apa? Kita menggunakan boats. So ada boats dan boats ni disusun secara row. Row ni apa? Secara baris pada pertengahan saya rasa ni bukan height lah. Saya rasa elok width lah. Okay? Tak sesuai guna perkataan height ni. Lebar lah. Okay. Sebab kalau tengok sini, dimension of plates adalah uh, B, iaitu nilai ini, darab H, tebal dia adalah arah ke sana tu eh. And then tebal dia ini, setiap satu ni tebal dia adalah T. So B dia ni 300. Uh, H kat sana adalah 100 tengah. Tebal dia 8. Ha, ni you kena faham semua ni. Kalau tidak you tak nampak. Okay. And then box dia ada 3 biji. Ada 3 biji dan diberitahu clearance diameter of bolts adalah 22. Ini maksudnya nilai D not eh. Bukan nilai D eh. Dia terus beritahu ini lah D not 22. Sebab dia beritahu kata, ada perkataan clearance. Kalau dia tak ada perkataan clearance, takat tulis dia diameter saja. Ah, ha, you kena cari nilai D not lah. So di masa itu you kena cari nilai D not dengan tambahkan diameter of bolt dengan nominal clearance. Tapi sini terang-terang dia beritahu ini adalah b not. Bukannya, uh, apa benda ni? Uh, diameter of bolts. Apa soalannya? Determine the maximum force based on tensile resistance of plates sahaja. Ingat eh, bila kita ada connection of bolts, kita akan dipengaruhi oleh dua perkara iaitu bolts dengan plates. Dan untuk bus kita ada shear dan juga bearing. Tapi soalan ni seolah-olah dia cuba meng mengabaikan kesan bus dan hanya mengambil kesan plate saja. Sebab dia beritahu sini pasal tensile resistance of plates. So sebenarnya kena ambil kira bus tapi dia abaikan maybe sebab markah. Markah lima. So kalau dia buat bus untuk shear dengan bearing tu pikiran dia panjang lah. Jadi tak sesuai dengan markah lima tu. Biasa dia hadkan kepada pelik sahaja. Faham tak soalan ni? Yang saya terangkan sekarang ni? Faham. Wow. Ada apa-apa soalan tak? Tak ada, sir. Okay. Untuk nak memahami ini, lebih baik kita lakarkan gambar ni dalam bentuk plan view. Maksudnya saya tengok mata saya dari sini, saya tengok ke bawah. So dalam bentuk plan view, dari apa yang dia beritahu, ini gambar dia. Dan dia ada satu force F kat sini. Dan ada satu force F yang kat sini. Okay. Yang mana ini you punya H tadi. Dan ini you punya B tadi. Dan dia beritahu tadi, bos mesti terletak pada pertengahan. Jadi saya susun ke tengah lah. Kan? Ayat dia tadi kan? Kalau tengok tadi. All boats are arranged in the middle, in the row at the middle at the middle of H. Jadi saya kena susun macam ni lah. Ini you punya H. Dan dalam itu lubang depan ni saya terus tulis 22. Faham tak sekarang ni? Ini you punya uh, top view. Eh? Top view. Faham. Faham eh? Okey, disebabkan dia suruh kita kira uh, F tu berdasarkan tensile plate resistance, jadi kita kena pakai formula daripada page 18 Design Appendix U. Page 18 Eurocode 3 eh. You ada formula untuk tensile resistance of plate. Dia kena ambil terkecil antara dua formula tu. Efy over gamma M0 satu lagi lah 0.9 E net F U over gamma M2. Jadi saya akan buat satu-satulah. Saya akan buat dulu untuk E F Y over gamma M0. Dan apa itu A? A adalah dia punya cross section area lah. So kalau you ambil dekat sini. saya Kalau saya lakarkan dia punya gambar lebih kurang lah ya. So ini you punya force F. Eh? Dan ini area of your A. Di mana you tahu tebal ni 8. Nanti kalau tak silap saya. Dan ini you punya H. Iaitu 100.5. So area you adalah 150 kali 8 lah. Okay. And FY bergantung kepada. Macam nak tahu FY. Bergantung kepada tebal. T. Dan juga grade of your steel. Tebal plate you beritahu tadi 8 eh. Okay dan steel grade tu berapa? Cuba tengok untuk plate tu. Steel grade untuk plate. Allah. 355. Nampak tu? The grades of the plates are S355. So, ini adalah S355. So, macam mana nak tahu nilai fy? Tengok table 3.1. So maybe saya tunjuk kat you dah eh. Tiba 3.1 tu kat mana eh. Takut pula you dah lupa eh. Sekejap saya buka saya punya oh, bukan powerpoint. Saya punya design appendix. Sekejap eh. Saya nak buka. Design appendix. Kat mana eh. dia muka surat pertama tu. Kalau you tengok muka surat kedua, sorry saya rasa eh. Ya. Yang ni you yang asal ya, dia tak sama dengan macam you punya. Sekejap lagi saya kena cari mana dia. lambat sikit langsung laptop ni. Table 3.1 eh. Okay, table 3.1. Nampak Eh? You punya plate tadi adalah 8 Eh? 8 kurang dari 40. So, maksudnya kena pakai yang bahagian ini. And then you adalah like S355. So maksudnya you punya PY, sorry FY lah 355. Nampak tak? 355 eh. So yang ini yang saya masukkan dalam ini nampak 355 kat situ. Okay. So 355 datang dari situ eh. And then gamma M0 memang satu. Saya sengaja bagi dengan 1000 sebab nak tukar pada kilo Newton. And then untuk formula kedua ni saya kena kira untuk E net. E net eh. E net tu apa? E net tu saya kena cari pada satu lubang. Ni So kalau saya lakarkan, dia akan nampak macam ni lah. So saya kena cari nilai A ni yang saya lorik ni. So macam mana tahu, kos yang lorik tu? Saya tahu diameter lubang ni adalah D0. So sudah tentu uh, 150 kena tolak dengan D0 lah. Kan untuk ni. 150 tolak denote iaitu 22. darang dengan terbaru plate. FU ni kena rujuk table eh. Ada satu table saya tak ingat. Table uh, 9.16 eh. You boleh rujuk dalam table 9.16. And then gamma M2 ni memang 1.25. So you akan dapat 3.76. So terkecil antara dua ni adalah you punya plate resistance. Iaitu 3.76. Dan nilai FU adalah tiga, tujuh, enam. Poin satu kilometer. Dan itulah jawapan yang untuk lima markah. Okay. Ada soalan tak setakat ni? Tak untuk ada, dua soalan so ni? okay. ni? Kita buat, buat satu soalan ke dua soalan ni? Dah dua kan? So yang ni soalan untuk grup A lah. Saya takkan buat sekarang lah. Saya akan buat untuk grup yang lain. So ada soalan lah setakat ni? Tak ada sah. Okay. Pastikan anda uh, tick you punya apa ni? Anda punya you future. Dan saya download sekarang attendance. Siapa sini yang ada uh, device sharing? Ada siapa-siapa yang buat device sharing? Hmm. Saya dengan Natasha Alia share. Ya. Yeah. Boleh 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 buka kamera ke nak tunjuk dua-dua ada kat situ? Boleh tak? Boleh tak buktikan uh, bahawa ada kedua-dua kat situ? Bagi buka video sikit tengok. Ada tak? So, saya bagi masa dalam uh, satu minit, you hantar gambar berdua you kepada WhatsApp saya. Lima minit je. Kalau tak ada video. Boleh? Ha, nak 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 selamatkan kawan pun kena hati-hati eh. Pastikan betul dia dekat situ eh. Sebab kadang-kadang boleh dia dakwa dia ada dekat situ. Tapi sebenarnya tak ada. So, kalau betul dakwaan itu, tak ada masalah. Hantarkan, di, uh, buka kamera sekarang. Tunjukkan dua-dua sekali ada dekat situ. Ataupun dalam masa satu minit bukan lima minit, satu minit Hantar you punya screenshot ada gambar muka you berdua kat situ Pakai lah tudung, janganlah pakai tak tudung kan Boleh Ha tengok you dah gantoi kat situ Okay Jasa so ya, nak pas. pakai tudung Ha ada nak buka, ha, pakai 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 tudung Tak ada masalah, nak make up pun tak apa